ramai yang telah mendaftar untuk uji bakat di dua lokasi, di bahagian timur dan barat Singapura. Mereka telah meninggalkan kesan yang positif, manakala ada beberapa peserta yang telah mengecewakan para panel. Malam ini dalam Juara Memasak Senior versus Junior. So, bila yang saya rasa satu tu, nak kata ayam tu basi pun susah. Pasal saya bila bau, elok aja ayam tu. 20 orang peserta dibahagikan kepada 4 kumpulan dan dicabar untuk memasak secara individu dengan menggunakan peralatan yang terhad. Di sinilah mereka akan diuji daya kreativiti dan kemahiran memasak. Selamat datang ke pusingan pertama Juara Memasak Senior versus Junior. Pada malam ini, para peserta akan memasak hidangan istimewa. Dan masakan inilah yang akan melambangkan kebolehan mereka sebagai seorang jurumasak. Inilah 10 peserta senior dan 10 peserta junior yang terpilih untuk bertanding dalam pusingan pertama. Saya datang pada hari ini untuk menunjukkan bakat saya. Saya yakin dengan masakan saya. Sangat excited lah. Dalam kepala otak ni saya banyak benda saya nak buat untuk peraduan ini. Tapi itulah, mana tahu boleh sampai final sekali. 25,000 tau. Memasak depan kamera ada pengalaman baru buat saya. Jadi saya tetap akan rasa gemuruh ke debaran tu tetap ada. Mak saya ada beri nasihat, okey, jaga garam. Dia tahu yang saya ni memang orang yang kuat garam. Saya orangnya memang cepat panik. Kawan-kawan saya pun tahu lah saya cepat panik. Dan ada gelaran kanjong spider lah pada saya. Fokus ni bukan untuk during competition aja. Hari-hari pun kalau kita masak pun kita nak terbaik to feed the family. Excited to see how far he can take me, and also saya agak tak sabar nak cuba makanan-makanan baru. Saya dapat tahu tentang peraduan juara memasak ini menerusi adik saya dan kakak saya. So daripada sana saya pun give it a shot. Memanglah masak dengan pressure ni memang tak sama macam kita masak kat rumah. Setiap minggu, ada satu orang yang mungkin disingkir. Dan di episod terakhir, hanya 2 peserta, 1 senior dan 1 junior yang akan bertanding untuk memenangi gelaran juara dan hadiah wang tunai berjumlah $25,000. Sekarang, mari kita berjumpa dengan kumpulan pertama. Selamat datang semua. Sila perkenalkan diri anda. Saya Ahmad. Saya mewakili kumpulan junior dan saya masuk pertandingan ini untuk tengok kebolehan saya sampai ke tahap mana dalam peraduan ini dan tengoklah insyaAllah ke finals. Okay, nama saya Akmal. Saya mewakili kumpulan junior dan saya masuk pertandingan ini sebab saya nak menang dan saya nak menang. Nama saya Ramzi. Saya hari ini saya nak masak pasta untuk awak dan saya di sini untuk harap boleh menang lah. Saya Jiwa, berasal daripada Balestier Point, running a business, food business in Changi Village, and today I'm here untuk try saya punya talent. Nama saya Nasrul, saya 24 tahun, saya mewakili junior dan saya pelajar universiti in Embry-Riddle. Saya cuba nak try masuk je. Sebelum kita bermula, izinkan saya memperkenalkan 2 juri tetap untuk musim ini. Berikan tepukan untuk Chef Bob dan Chef Iskandar. Ya, untuk cabaran pertama, anda diberikan 45 minit untuk menyediakan hidangan istimewa anda. Jika ada situasi yang paling sesuai dalam hidup anda untuk memasak makanan yang terbaik, inilah masanya. Sudahkah anda bersedia? Tapi tunggu. Sebelum itu, saya ada satu kejutan. Chef, persilakan.
semua shock habis, terkejut habis. Nak masak apa ni? Nak angkat dia punya jus ke? Nak potong dia masuk dalam nasi ke? Alamak, betul-betul terkejut sih. Itu kan lakonan, itu betul-betul bukan cobaan. Okay, bila saya nampak nenas tu, terus saya nak kena switch the game lah. Saya tak boleh masak mushroom broth. So mushroom dengan nenas tak berapa ngam. Dari situlah saya plan, terus saya tukar kepada singgang pula. Lauk singgang. Anda semua perlu menggunakan nenas ini di dalam masakan anda. Ya, anda boleh menggunakan sebarang bahagian daripada buah nenas ini. Tak kiralah isinya ke atau jusnya ataupun keseluruhan buah nenas ini ke dalam hidangan anda. Gunakan kreativiti anda dengan bahan tambahan ini. Disebabkan cabaran tambahan ini, kami akan memberikan 15 minit lagi untuk anda semua menghabiskan masakan anda. Dengan itu, keseluruhannya anda mempunyai 60 minit untuk menyiapkan hidangan yang terbaik. Pemenang semestinya seseorang yang mampu menyesuaikan diri apabila keadaan menjadi sukar. Jadi, sudahkah anda semua bersedia? Sudah. Kalau begitu, kita mulakan dalam masa 3, 2, 1, mula. Saya nak masak tortellini ayam. Benda simple lah. Simple yang saya rasa macam saya boleh execute dengan elok lah. Kalau nak masak lauk ni, lauk singgang ni simple. Kita leburkan aja apa yang ada. Kita rebus, make sure ingredient cukup. Saya pakai serbuk perasa. So masam tu saya tak pakai asam keping. Saya pakai daripada nenas dengan yuzu sauce. Sekarang saya tambah itu carrots dengan celery dengan onions. Saya buat base untuk pomodoro sauce. Hari ni saya nak masak pasta dengan spaghetti tagliatelle dengan portobello mushroom dengan cherry tomatoes. Actually saya belajar ini cooking bila saya tak muda lah. Saya 30 saya start itu cooking. Dan bila saya start saya suka ini. Saya buat ini berapa kali lah untuk keluarga saya, untuk friend saya. Mereka kata sedap, so saya fikir boleh lah, boleh. Okey, ada space. Encik Ahmad ni masak apa Encik Ahmad? Macam best je Encik Ahmad. Macam, tu namanya keyword dia macam. Tapi macam kita dia? lah macam mana. Oh, macam. Betul. Macam gitulah. Betul. Macam je. Macam tak. Betul. Sebenarnya ni saya tak ada pengalaman nak masak. Saya ni masak pak rumah je selalu. Sebenarnya saya pelajar universiti. Saya belajar aerospace. Tak berapa mahir dalam masakan. Saya nak masak hari ini ikan barramundi dengan kentang sisik, romesco sauce dengan sayur brokoli ni lah. Masak ikan barramundi ni kita harus check for temperature lah. Usually kalau saya masak atas pan. Tak setengah masak, tak letak dalam oven untuk masak lagi. Kalau overcook nanti dia kering sikit. Saya nak masak pineapple rice dengan black pepper chicken. Hari ni saya datang nak masak chicken black pepper andhra dengan tomato rice. Juri tengah berbual, I punya concentration bukan dekat juri. Saya punya concentration dekat itu nenas tu. Saya buat perubahan, nasi tomato jadi nasi nenas. Masukkan minyak untuk masak nasi. Ada yang boleh masak dengan ghee ataupun butter juga. Kita kasih masukkan nenas yang kita potong tadi. Masukkan dekat rice cooker. Masukkan nasi yang tadi kita basuh tu. Okey. Dan hari ni memang menu saya nak masakan ialah soto ayam. Tapi tak ada dia punya mie-nya lah. Kuah soto, ayam bakar, bergedil tapi dia potato puree-nya ferment dan juga sambal kicap lah. Ada orang dah start masak lah, aku masih prep. Macam mana ni? Soto apa yang masak dengan nenas? Kalau macam ayam percik nenas, mungkin ada. Masak lemak nenas, mungkin ada. Sambal kicap nenas, mungkin ada. Tapi soto dengan nenas, cadangan saya untuk gunakan nenas tu untuk letak dalam kuah je lah, kuah soto. Firasat saya kuat bahawasanya saya boleh ke finals, tapi kita tengok macam mana lah. Sebab
Selalu orang kata follow your gut instincts kan. Buah nenas ni bukan senang nak gabungkan dengan makanan-makanan yang biasa kita makan lah. Yep. Manis ke, masam ke, kita tak tahu macam mana dia punya buah nenas yang kita dapat pada hari ini. Buah nenas ni ialah natural tenderizer. Kalau sesiapa yang boleh, diorang menggunakan daging, diorang boleh perapkan dengan buah nenas ni untuk melembutkan lagi daging mereka. Dia harus ketara juga kan. Jadi kita tak boleh gunakan jus je macam ala kadar je. Nak kena ada rasa nenas tu juga. Sekarang saya mesti fikir apa nak buat dengan nanas. Mesti fikir. Plan saya untuk tambah itu nanas, saya fikir saya boleh tambah dalam cherry tomato itu jus. Saya boleh finely chop, nak caramelize itu nanas dan tambah atas pasta saya. Okey, ni masakan pasta lah. Itu pasta, betul. Pasta. Tapi bila diberikan nenas tu ada sikit macam, does it disturb your plans? Yes, it disturb sikit lah. Yang penting always test dulu kan? betul. Belum kasih. Okey. Antara Chef Bob dengan Chef Iskandar, awak nak impress siapa? Saya nak impress semua. Semua? Awak nak impress saya sekali tak? Betul. Boleh juga Semua boleh. Nanti saya rasa sikit Yes. Boleh. Okey, all the best. Terima kasih. Thank you. Ikan saya ni ada sos, ada peppers, ada cili, ada bawang, ada bawang putih dengan ada sedikit cuka lah. Bila anda diberikan cabaran, ada perlu letak nenas dalam hidangan anda ni, ada macam membuat plan awak tu macam lari sikit tak? Saya cuba improvise apa yang diberikan. So saya letak dalam oven dalam. So saya kasi dia char sikit, lepas tu blend, lepas tu letak dalam sos. Wah, nampak macam awak dah tahu ni apa awak nak buat ni. Biasanya bila bawang-bawang tu kita nak tunggu dia betul-betul rangup, baru dia punya aroma tu akan keluar. Dia punya taste baru keluar. I tak suka spend banyak time dalam kitchen. Masuk sekejap, keluar. Ayam saya masak tu memang tak ada masalah. Sebenarnya saya habis awal berbanding dengan kawan-kawan yang rakan-rakan yang lain. Saya yakin dengan masakan saya. Jiva. Ya. Wah, dah macam dah siap aja ni. Ya, dah. Masa ada lagi ni? Ya, dah siap dah. Dah siap dah. Jadi lepas ni dah boleh duduk minum kopi ke? Boleh lah. Oh, boleh. Macam gitu. Saya nampak awak punya keyakinan yang tinggi tu. Very confident lady. So you think you can win this competition? I was very sure. Very sure. I like your confidence. Okay, all the best. Kita buat dumpling selalunya orang pakai sudu, orang pakai ini kan untuk letak inti dia. Ini satu teknik yang orang-orang Itali buat pasta ravioli kan. Kita pakai piping bag. Lebih bersih dan awak boleh kontrol yang lebih baik. Selalunya kalau kita rebus, lebih selamat lah. Dengan seluruhnya dia akan masak. 4-5 minit should be okay lah. Mr. Akmal. Ya saya. Oh, bersihnya meja awak. Terima kasih. Bahan nanas ni mana? Nanas saya ada dalam singgang saya. Hari ini saya masak tortellini ayam dengan singgang. Ya, InsyaAllah saya cuba yang terbaik lah. Okey. All the best. Terima kasih. Ada masalah dengan ayam dia. Bila saya rasa pun, saya dah tak boleh nak tukar apa-apa. Saya dah terlalu lambat. Dia punya tekstur tu macam terlalu mushy lah. Saya tak tahu daripada ayam yang saya beli ke ataupun teknik yang saya masak salah ke, saya pun tak boleh rectify. Ada masalah dengan ayam dia. Bila saya rasa pun, saya dah tak boleh nak tukar apa-apa. Saya dah terlalu lambat. Saya sebenarnya buat 6 biji. Nak kata ayam tu basi pun susah. Pasal saya bila bau, elok aja ayam tu. Wah, saya tak tahu nak cakap apa lah. Masa saya masak tu, macam asal rasa nenasnya tak terserlah. Kok macam tak rasa sangat. Macam mana tapi tak apalah, kita just cuba. Ni kalau rakan-rakan saya tengok ni kan, confirm diorang dah ketawa dah. Macam mana lah kau masak macam itu, Mat? Lah, memang memalukan. Sekarang masa sudah suntuk, jadi kita pergi ke oven. Letak dalam oven. Okey, kan. Ahmad. Yes, abang handsome kita. Tengah kelang kabut ni kelang kabut dah. Sebab 1 jam je apa masak. Tak cukup. Kita tengok macam mana. Adakah 60 minit tu menjadi masalah untuk anda ataupun anda perlu lebih masa? Dia tengok macam mana lah. Orang kata 60 minit boleh buat masak macam. Dia orang 60 minit masak sikit sebab nampak macam confident ni? Nampak je, tapi dalam hati duduk. Pasta saya mesti rebus, saya fikir 10 atau 7 minit sebab kalau saya buat awal lah tak baik lah, itu macam soggy lah.
saya kan. Itu sebab saya mesti buat last minute lah. Okay, so masa saya potong tu, actually dia masak quite juicy lah, but dia tak ada dia punya charness. Jadi saya just panaskan pan, kasih high heat, letak butter, kasih dia brown butter sikit. So saya letak je one side ke dalam. Sebab kalau saya letak dua side, pensel confirm akan kering. Jadi saya satu side untuk kasih dia nice colour. Lepas tu cepat-cepat tutup api. 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 berhenti. Warna ni lawa, bagus, ada height dan yalah kita nak skill dia pun. Nanas dia awak panggang. Saya. Bila awak letakkan nanas dalam romesco sos tu? Saya. Wah, macam kenalah dia acidity dia. Kerana tomato dengan nanas kan ada agak-agak similar tapi dia ada kemanisan dia dari nanas dia. Betul. Cukup bagus. Ada masam, ada manis. Ada smokiness daripada awak panggangkan buah nanas tadi tu. So dish yang komplit lah. Betul. So nanas dia awak gorengkan dia je. Gorengkan dia, lepas tu saya letak jus nanas dalam brand ayam. Lepas tu saya letak sikit dalam kuah soto dia sikit dan sikit dalam dia potato mash dia lah. Saya rasa awak punya kuah ni sedap. Ada rasa ciri-ciri soto. Rempah ratus cukup, lengkap. Dia kalau letakkan something crispy kat atas tu ke, mungkin lagi elevate lagi dia punya dish. Bagus. Dengarkan cakap Chef Iskandar. Okey, boleh Chef. Ceritakan tentang ini macam ravioli nanas. Tak, okey. Saya menyediakan tortellini ayam dengan singgang. Singgang ada nanas pakai dalam. Dia tak singgang original lah. Dia singgang buat macam broth gitu. Macam mana makan ni? Sup kan? Rasa sup dulu. Rasa sup dulu kan? Saya faham yang singgang ni ada rasa masam, rasa pedas. Ada rasa macam sesuatu yang ketara gitu. Shiitake mushroom tu rasanya ketara Bila awak blend dalam isi ayam ni, jadi kena dengan kuah singgang yang awak bikin tu macam tak ngam. So, saya rasa macam 50-50 chance lah untuk masuk ke pusingan seterusnya. Tapi tak boleh cakap lah, ni semua rezeki kan. Kita tengoklah nanti. Iskandar. Ya. Seram sikit ni. Apa pasal? Nama dia. Fatma. Oh yes. Tengok sikit nama dia. Oh. Nama awak Ramzi. Ramzi. Okey. Chef Ramzi. Ramzi awak orang mana ni? Saya itu Serani lah. Oh Serani. Ya. Okey. Very nice dan boleh rasa semuanya. Saya boleh rasa carrot. Saya boleh rasa mushroom. Betul. Saya boleh rasa spinach, dia punya kemanisan daripada tomato dan juga kemasaman daripada pineapple tu. A very nice composed vegetarian dish. Walau bagaimanapun, sedap-sedap macam gini, plating kasihlah handsome sikit. Dah handsome macam ni, kasih tinggi sikit ke, kasih gulung sikit. Okey, lain kali kasih handsome sikit. Okey, terima kasih. Terima kasih. Jiva. Ya, Chef. Sini Jiva. Sini ya. Okey, Jiva, dari tadi kita boleh bau masakannya. Sekarang kita nak rasa. Hari ini saya masak pineapple rice with Andhra chicken. Cuba terangkan Andhra chicken ni. Andhra chicken tu dia orang memang suka makan masakan pedas. Spices yang dia orang guna tu black pepper dengan chili. Ni kari ayam. Kari ayam. Ni kalau biasa ada roti ke apa, cecah macam tu. Sedap. Oh, dia punya pedas pun. Ayo. Tapi lagi sekali pun kita nak kena tumpukan kepada dia punya penghiasan. Jadi ni masuk letak macam ini macam aduh, apa khabar daun kari. Macam itulah. So, percubaan bagus. Kumpulan kedua. Inilah bahan kejutan anda.
Beliau nampak nenas kan? Macam nenas dengan char kway teow. Macam pelik lah. Like, pergi luar makan kat luar, pergi mamak, pergi hawker center semua kan. Diorang memang tak pernah pakai nanas kat dalam char kway teow diorang. So bila saya nampak nenas tu, mana fikir, weh, macam mana macam nak taruh nenas ni kat dalam char kway teow saya? Terkejut bila bahan kejutan yang diberikan tu adalah buah nenas. Sebab bagi saya macam saya tak boleh ngam lah macam mana buah nenas tu ataupun jus dia kita boleh satukan dengan sesebuah dish tu. Sudahkah anda bersedia? Sedia. Dalam masa 3, 2, 1, mula. Saya rasa lega sebab dua bahan nenas dan juga jus nenas membantu sangat saya dalam masakan ini. Hari ini saya ingin masak hidangan mi. Saya memang suka makan mi. Cuma hidangan hari ini saya masak mi yang ada kuah, mi kuah pedas daging. Nampak kan dalam ni ada bites of pineapple tu. Hirisan tu tadi yang cincang dia. Daging saya tadi dah rasa tau. Daging tu dah empuk pun. Okey, rasa dia dah ada. Makanan mi ni kan kalau you tengok banyak negeri makan mi kan. China, Korea. Memang mi diorang ni saya akan cuba tau. Saya akan cuba makan di luar yang halal of course. Dan saya akan cuba buat sendiri. Saya rasa tenang sebab masa yang diberikan 1 jam, hidangan yang saya nak masak ni saya gunakan daging yang senang empuk. Jadi dia tak perlu masa yang lama. Masa yang 1 jam tu cukup sangat. Nervous gila je. Kancong. Sebab tak pernah buat macam gini kan. Lagipun tak biasa dengan set up kitchen gini kan. Jadi tengoklah macam mana. Selalu saya masak kat rumah seorang je. Kalau ada pun bapak saya lah. Tapi hari ni kan gebentar sikit lah sebab ada kamera lah, ada chef semua tengok jalan-jalan kan pertama kali. Jadi gebentar, panik, kelam kabut jugalah. Macam tak biasa kan depan orang ramai. Bila saya nampak nenas bahan baru tu, saya rasa okey lah sebab apa yang saya nak masak tu boleh dimasukkan sebab salah satu komponen tu macam acar kan. Jadi saya masukkan lah sebab nenas tu ada manis-manis, masam-masam sikit. Jadi boleh lah. Sekarang kita nak masukkan ayam. Jadi kita potong kecil-kecil sikit lah. Kulit ayam kita tepikan, nak isi aja. Hari ni saya masak Korean pancake dengan gochujang chicken dengan crispy chicken skin. Crepe is actually a simple dish lah. Kita macam buat pancake tuang gitu. Saya cuba je lah. Crepe boleh savory dengan sweet. Macam nak buat kebab style gitulah macam kan. Hari ni saya dah plan nak masak savory crepe with daging cincang dengan salsa. Nanas jus je saya pakai dalam salsa lah. Nanas dia saya potong kecil-kecil untuk dia punya salsa. Dia campur dalam saya crepe lah. So sebab saya pakai daun bawang ni actually kan my local supermarket ada daun pucai. So instead I thought okeylah pakai daun bawang lah. So pada hari ini saya akan masak char kway teow ayam. Resepi ini saya ikut resepi mak saya. Dan saya pernah cuba masak dan alhamdulillah memang sedap pasal memanglah resepi mak saya. Ini bukan kali pertama yang saya masak char kway teow. Saya pun juga ada tolong mak saya, nenek saya masak juga lauk-lauk Melayu. You know, lauk padang, asam pedas, daging rendang, all that. Ya. So ini memang ada palate orang Melayu tapi I lebih masak makanan western. Okey, hari ini saya nak masak daging shakshuka. Salah satu Mediterranean food. Memang saya sukalah sebab adik kawan saya pun suka juga. Masakan shakshuka ni ataupun meat shakshuka, daging shakshuka, dia sebenarnya masakan Mediterranean. Dia masakan yang mudah. Ada yang kata dia boleh gunakan ni untuk breakfast. Nak lunch boleh, dinner pun boleh. Tapi majority biasanya orang akan makan shakshuka ni pada waktu pagi lah bila tengah breakfast. Semuanya anda mempunyai 10 minit saja lagi ya.
Okey, Kak Suryani. Saya. Ini macam apa ni, mi kari ni? Dia tak ada kari pun. Tak ada kari. Ini apa ni? Laksa ke tak? Laksa. Bukan juga. Laksa betul lah. ada santan kan? Okey. Okey. Apa kata kita rasa pun bagus. Okey, boleh. Okey, silakan. Okey, ini mi kuah daging pedas. Di dalam dia kuah ada nanas? Ada. Saya gunakan nanas yang saya cincang tadi. Okay. Saya masak bersama dia punya kuah lah. Dia punya mi ni awak pakai mi apa? Dia mi kering yang plain noodle. Saya suka dia punya kuah tu, dia ada macam kemanisan daripada daging dan kena dengan kemanisan daripada buah nenas tu. So dia penggunaan buah nenas tu dengan baiklah macam ni. Well done. So ini yang kita nak nampaklah dalam pertandingan inilah. Betul. Seorang tukang masak yang suka mencuba hidangan yang barulah untuk kita rasakan. Bagus. Bagus. Okey, percuma bagus. Cik Azir. Saya. Wow. Okey. Ceritakan tentang anda punya masakan ni. Okey, ini adalah daging shakshuka ataupun meat shakshuka. Ini first time saya akan rasa. Kita pun rasa Bob. Shakshuka ni ada nenas. Biasa ada tomato je kan. Nenas dia tersembunyi dekat bawah telur tu. Kena buka sikit tu. Oh, nak kena selak. Inilah Bob. Nenas dia sembunyi bawah telur. Kena selak telur dia dulu. Baru boleh nampak nenas. Okey, bila selak telur nampak nenas pada saya dia tak kenalah. Kerana apa ni, tak suka kan dia nak kena ada macam rasa tomato. Dengan kemasaman dia tak ada. Masaman dia terlalu manis. Terlalu manis. Jadi bila kita makan macam gini, dia punya rasa senang muak. Terima kasih Yasir. Terima kasih. Hello Chef. Wow. Apa khabar Kasha? Baik. Hari ni awak masak apa? Hari ni kita masak savory crepe with daging bersama salsa. Kenapa letakkan kicap? Tadi daging tu saya taruh kicap sikit, saya tambah untuk flavor sikit lah. Tadi pun ada tomato paste dalam daging dia saya taruh. Tapi daging cincang ni, saya rasa hari ni macam tak kena. Sebab dia ada sos, ada tomato dekat dalam. Lepas tu ada kicap pula tu. Kan? Ada dua macam kemanisan. Dan penggunaan buah nenas tu mungkin tak kena. Tak terselah di sini. Yalah betul. Pasal nenas ni susah nak masukkan dalam kita punya masakan savory. Betul juga. Jadi kita nak kena tahu macam mana nak masukkan. Okey, perjuangan yang baik. So kita tengoklah pusingan seterusnya. Okey, Chef. Terima kasih. Thank you. Apa khabar Farah? Okay, hari ni awak masak apa? Hari ni Korean pancake dengan gochujang chicken dengan ada side pickle lah. Gochujang chicken. Bob, gochujang ni Bob is a sauce daripada Korea yang dia picklekan sampai dia ferment dia punya chili. Oh okey. So nenas dia ada di mana ni? Okey, jus nenas saya ada campur sikit sebab rasanya kan ada macam masam-masam manis-manis. Jadi saya campurkan sikit jus nenas. Dari memang idea saya memang nak buat pickle cucumber ni lah. Jadi sebab dah ada nenas tu kan, saya pun masukkanlah nenas tu dalam ni. Very smart. Awak letakkan dia punya jus ke dalam gochujangnya sos tu. Jadi dia ada balancekan sikitlah dia punya rasa. Tapi pasal gochujang tu dia rasa dia ketara sangat. Tapi so dia ada drown sikit. Walaupun kita ada rasa kemanisan dia, tapi kita tak boleh tahu di dalam ada nenas ke tak. Dan juga dia punya crabs ni ada tepung dia ada terlepis. Terlepis. Jadi tebal sikit. Tebal. Tapi saya suka bila awak gunakan kulit ayam ni bagi dia punya tekstur tu. So percubaan yang baik tapi boleh diperbaiki lagi. Terima kasih. Terima kasih. Wow. Ni apa? Kuih-tiaw goreng nenas ke? Ya Chef, char kway teow ayam nenas. Char kway teow ayam nenas. Mana dapat inspirasi nak buatkan makan hidangan ni? Ni ikut ajaran mak saya lah. Ikut resepi dia. Saya cuba taruh nenas dalam kuah dia dengan ada cube nenas. Okey. Awak dah rasa belum ni? Saya dah rasa, tapi macam saya risau pasal rasa nenas macam tak obvious sangat. Pertama kali saya dengar tadi tu macam pelik. Tapi rasa dia sedap pula tu. Alhamdulillah. Umur awak berapa ni? 16. 16 tahun, Bob. Masak char kway teow ni macam dah 30 tahun masak char kway teow. Dan dia gunakan bahan buah nenas tu pada saya yang terbaik yang saya rasa pada hari ini. Inilah yang kita nak. Okey. Jadi kita bagikan sesuatu bahan, sesuatu cabaran. Dia mengejutkan kita.
Betul. Tak sangka. Tak disangka. Memang tak disangka. Lagi peserta junior yang paling muda tau. Dia paling muda? Oh, bagus. Very good. Well done. Seorang peserta dari kumpulan terakhir ini tidak dapat hadir. Fairani Ahmad telah menarik diri dari pertandingan juara memasak atas masalah peribadi. Dalam cabaran ini, peserta harus gabungkan isi nenas atau jus nenas dalam masakan mereka. 3, 2, 1, mula. Kini kita sedang menyaksikan kumpulan ketiga dan keempat memasakkan hidangan-hidangan istimewa mereka. Dapatkah mereka memenuhi citarasa para juri kita dan melangkah ke peringkat seterusnya? Hari ini saya akan masak dalam bahasa Inggeris tu pancit salmon with assorted vegetable medley served with a beurre blanc sauce. Saya pilih ikan salmon pasal saya agak confident dengan ikan salmon ni pasal saya tahu dia punya cooking time, cara nak masak dia dengan perfect dan nak execute the dish macam mana saya idamkan. Saya nak buat western beurre blanc. Kalau saya taruh nenas dah macam Hawaii ke macam gitu kan. Jadi saya dalam otak saya dah fikir macam mana saya nak incorporate tu nenas ke dalam hidangan saya. Jadi akhirnya saya tak nak fikir panjang. Saya menggunakan nenas tu sebagai dua komponen dalam hidangan saya. Terutama sekali dalam sos saya. Saya gunakan jus pineapple sebagai saya punya replacement for the beurre blanc untuk give kasih saya punya sos tu ada acidity dengan sweetness. Okey, sos saya ni saya nampak macam pekat. Jadi kita tak tambah air, kita tambah pineapple juice. Kita kacau-kacau sikit. Dia kalau masalah tu cakap ala-ala beurre blanc lah. Tapi ni kita style baru kita buat. Ini dah siap. Jadi yang komponen kedua saya menggunakan caramelized pineapple bagi refreshing taste to my vegetable. Lokman, cuba terangkan sikit apa maksud beurre blanc tu? Beurre blanc whereby kita kena pakai white wine for the reduction to give the acidity taste. Tapi I'm using this pineapple juice yang dorang surprise tadi tu kan untuk for my reduction. And I also masukkan pineapple bits and dill kat dalam. Kasih saya dengan Chef Bob rasa sama dengan sos. Tapi saya rasa sos awak tu sedap. Yes, sir. Thank you. Okay? Minat memasak saya ni adalah satu hobi. Memang saya suka-suka je masak kat rumah dia untuk kawan-kawan saya, untuk family saya. Tapi memang ada hari juga saya terfikir juga saya nak bawa satu hobi ni sebagai kerjaya saya satu hari nanti. Okay, hari saya nak masak pancit salmon with cauliflower puree. Salmon ni adalah satu dish kegemaran saya and saya suka masak salmon. It's simple, versatile and also banyak orang suka makan salmon lah. Can never go wrong lah. Nak tahu je dah masak ke belum is dari tengok warna dia. Selalu kalau kita start masak salmon ni kita taruh skin side down. Bagi je masak sampai dari tepi. Dari tepi boleh nampak there's two kind of colour. Ada orange dia which is salmon dia yang masih raw dengan merah jambu. Kalau kita dah nampak merah jambu tu dah kirakan 3/4, so we can actually flip the fish lah to habiskan sebelah masak sebelah bawah. Hello, wah, awak pun masak salmon? Ya betul. Yang kat belakang tu pun masak salmon, awak tahu tak? Saya pun tak tahu. Padahal hari pun first day saya jumpa dia, tapi saya tak tahu dia nak masak salmon. So, awak punya rancangan buat salmon ni ala apa ni? Saya akan serve on top with the salmon then with the pineapple-nya sauce lah. Pineapple sauce? Yes, correct. Macam mana awak plan nak buat pineapple sauce ni? So, ala-ala macam beurre blanc tapi ni kirakan saya just kan sama macam orang sebelah tau. Susah nak cakap pun. Dia pun buat beurre blanc ni. Beurre blanc ni klasik French punya sos kita tengok nanti macam mana. Dia punya sos lagi sedap ke dia punya sos lagi sedap? Okey, boleh. Okay, saya decide to go traditional hari ni for my first dish. Pasal pada saya nak bangkitkan kita punya makanan tradisional kita sebab dia semakin pupus. Roti kirai ni akan timbul bila bulan Ramadan aja. And kita boleh beli kat kedai bazar aje. Other than that kita masak kat rumah. So cubalah kat rumah masak sendiri. Dia lebih muai daripada kita beli dekat luar.
Okey, nanas kalau masak asam pedas memang pernah. Saya suka sebab dia punya texture dengan dia punya rasa tu memang sedap dengan benda yang pedas. Tapi sekarang saya nak masak kari, saya nak masak roti kirai, saya nak bikin peanut sauce untuk saya punya salad. So masa cooking tu, masa saya prepare tu, saya berfikir maybe saya boleh use the same method kalau saya nak taruhkan nanas dalam asam pedas, jadi nanas dalam kari saya. Saya tumis nanas tu jadi dia lembut sikit. Jadi dia punya juice dengan dia punya manisan pun keluar from there. So kita slow cook that process. Manis dia dah ada. A bit more. Kita pakai the pineapple juice sikit aja. Okay, so kita tinggalkan dia dulu. Bau macam masak kari je. Saya masak kari untuk makan dengan roti kirai. Oh, masak roti kirai? Yes. Ini klasik lagi ni ya? Yes. Ini lagi klasik juga ni. Yes, so ini kan macam dulu bila kenduri-kenduri kan. Nanti mak-mak kita mesti prepare macam ni. Betul. Mungkin harap dish yang klasik macam gini boleh membangkitkan kita punya selera kembali ya. InsyaAllah. And then we teach the children lah. Don't forget. So apa yang saya nak buat ni, saya nak kasih dia pecah minyak dalam oven. So kita kasih dia slow cook lah kat dalam oven. Hari ini saya ingin memasak seafood laksa linguine. So for this first dish yang saya masak ni is a seafood dish, more to macam fusion. Bila saya nampak nanas tu, saya pun fikir apa nak buat sama nanas tu So dalam saya punya seafood laksa linguine ni, saya nak dia punya masam. Saya potong dalam bahagian kecil. Lepas saya dah potong kecil-kecil, saya masukkan dalam batu lesung, saya tumbuk sampai air dia semua keluar. Ni kenapa gunakan batu lesung untuk anukan awak punya nanas ni? So saya nak kasi dia hancur, saya nak masukkan dia punya paste dalam saya punya tumisan laksa. Oh, agak-agak awak boleh ke peringkat mana ni dalam pertandingan ni? Top 5 Chef. Tak nak? Tu untuk apa tu? Ni untuk saya punya tumisan kat dalam. Jalan. Okey. Saya buat keputusan untuk membuat pasta kering sebab untuk saya yang kering ni lagi kuat dia punya rasa. So kita rebus kita punya tetel dulu. Saya mula masak sendiri bila saya sudah berumah tangga dan hidup sendiri sebab masak untuk family dan anak. Sebelum saya berumah tangga, masih single, saya cuma buat nasi goreng. Itulah paling simple yang saya boleh buat. Ni kita punya air dah mendidih. Tunggu sekejap, saya check dalam dia. Dia dah empuk ke tidak. Hari ini saya ingin memasak nasi butter, chicken tandoori dengan tetelan dalca. Okey, rasa dia dah cukup. Sikit lagi garam. Butter rice, chicken tikka, dalca. 1 jam cukup ke? Alhamdulillah, insyaAllah cukup, Zef. Saya rasa awak punya dalca sikit. Buka! Okey, tapi masih kurang, Chef. Masih kurang. Rasanya okey, tapi cuma saiz dia lah. Saya khawatir dan nervous chef akan komen dengan hidangan saya kerana terlalu kecil dalam pertandingan ini. Okey, ni semua bahan-bahan untuk yang dah sudah dikisar. Saya akan buat rempah untuk sos saya. Saya guna ayam bahagian paha. Dengan ni apa ni masakan dia ni? Hari ni saya masak ayam sate ayam percik. Sate ayam percik? Ya. Ni suara awak ni memang suara biasa ke apa ni? Macam ni? Ya. Wah, ni boleh jadi DJ radio ni macam ni. Apa yang dia dream ni nak masuk pertandingan ni? One of my dreams is to become a chef, insyaAllah, in the future. Siapakah inspirasi anda untuk menjadi seorang chef? Ibu anda ke? Chef Iskandar ke? Apart from my mother, Chef Bob lah. Ilham masakan saya hari ini ialah ciptaan saya sendiri. Sebab saya suka makan sate, percik ni sos dia manis, sour and a bit savoury. Siap semua barang ada. Ingat nak buat acar timun, tapi dia dah keluar nanas tu, kita tukarlah jadi acar nanas lah kita buat. Okey, sebenarnya orang rumah saya lah yang suruh saya masuk peraduan ni. Saya tak nak, saya malu. Masuk macam peraduan macam gini, you nak kena pandai masak macam-macam lah. Dia cakap tak apa, try je. Kalau kalah pun tak apalah, tapi kalau dapat 25,000 tu, dia cakap boleh kan ambil dapur. Okey, hari ini saya nak masak biryani ayam. Comfort food saya lah, comfort zone saya.
Saya dah biasa dan saya very comfortable. Jadi dalam masa yang diberi tu saya rasa cukuplah untuk saya buat satu dish biryani ayam dam. Kalau betul-betul nasi biryani ni dia makan masa masak. Pasal dia nak kena rempah dia, nak kena masak, biar masak betul. Beras dia nak kena rebus. Saya rasa kalau nasi biryani ni betul-betul 1.5 hour, 2 hours selamat lah. Satu portion dia kan, jadi boleh lah insyaAllah. Portion dia kecil lah, jadi 1 jam cukup lah. Perut awak kecil je, cute je nak masak biryani ni. Nasib baik 1 portion je cakap. Tapi boleh biasa lah. kita masak biryani ni, nak masak besar. sikit-sikit susah. Susah, betul. Nak kena masak satu periuk. Satu periuk besar. Lagi senang Betul. Saya selalu tak ada confident. Bila saya dapat nanas tu, alamak, saya punya confident level pun dah down sikit. Nak ambil jus dia ke, nak ambil isi dia ke. Tapi saya cuba je lah, tawakal aja. Saya cincang-cincangkan isi nanas tu, saya campak dalam kacang pul saya. Sebenarnya tak pernah lah resepi kacang pul ni ada nanas, tapi kita kena gunakan nanas ni kan. Jadi okeylah, just tawakal je. Hari ni saya nak masak kacang pul. Saya namakan kacang pul Pak D sempena nama arwah bapa mertua saya. Sebab resepi ni memang resepi dia, tapi saya modify sikit lah, campur dengan kacang panggang. First time ni masak kacang pul letak nanas. Mak jangan marah mak tukar resepi. Ni letakkan daging apa ni? Daging cincang. Daging cincang, ya. Lembu, daging lembu, ya saya. Okey. Ada hidangan sampingan tak ni dengan ni kacang pul? Nanti akan saya pecahkan mata lembu. Okey. And then dengan roti Perancis saya akan bakar sikitlah sama minyak sapi. Tu roti Perancis mesti ada si garing-garing sikit. Okey. Okay, today I cook sweet, sour, a little spicy prawn. I have to fry the garlic first to bring us a good smell. I chose this menu because I want to try to cook something different. Usually I will cook Chinese food, Japanese food. When I was doing the preparation, cooking, everything goes smoothly and I can finish within half an hour. Hi, Miss Grace. Hi, hello. Wow, I can see ni kari udang dengan Not curry. It is sweet and sour, a little spicy. Okay. Using honey, Using- pineapple, spice, So what's the name of this dish, Miss Grace? sweet and sour. Sweet and sour, Prawn. I hope with this dish I can continue with other episodes to produce better menu. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, berhenti! Seperti biasa, Chef Bob dan Chef Iskandar akan merasa dan memberi komen tentang semua masakan peserta-peserta ini. Awak pandai masak? Ya, sedap. Sedap. Apa dia jauh dah nampak. Kuning dia. Aloi. Ini untuk pinggan pengantin. This is my comfort food lah. Jadi saya masak secara dam lah. Today I cook sweet, sour, a little spicy prawn. I can taste the 3 distinct flavour inside your sauce. Right? Dia punya makanan layers of flavors. Seolah-olah chef yang bertauliah. Dia punya kacang pul memang sedap. Complete lah ni kira kan Ini betul punya klasik dengan salad dia kasih. Apa dia jadi dengan sate awak ni? Apa ni? Sate ke apa? Tanduri. Ini chicken tanduri. Oh, chicken tanduri. Apa tak kurus? Itulah. Apa Ni fat free, fat free. Oh, fat free. Healthier living. Tengok, dia pandai menjawab tu. Dia punya rasa ni seperti di mana aku dapat ayam percik bila bazar Ramadan dulu, Gilang yang lama. Bambu. Sama lah ni, bambu juga. Tapi ni bambu skewer. Pada pendapat saya, ikan ni boleh undercook sikit. Ya. Okey. Mungkin 1 minit kurang dah just nice. Yang dipilihkan Roger lah, babe. Ni yang dikatakan Roger. Ridwan mana Ridwan? Wan. So tadi Ridwan masak dia terlebih masakan. This is perfect. Ni sekarang ni apa awak buat ni? Saya jual nasi padang. Nasi padang? Nasi padang boleh masak ni? Settle babe, handal.
Sekarang kita berada di arena utama pertandingan. Kita telah pun melihat prestasi kesemua 20 peserta. Di arena ini, mereka akan melalui pelbagai cabaran yang akan menguji kebolehan para peserta kita mengatasi setiap rintangan. Bersama kami dalam Juara Memasak Senior versus Junior. Sama-sama kita lihat perkembangan mereka.